Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita meneruskan pengajian pada pagi ini. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat dan menyelamatkan kita daripada segala bala dan bencana di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah membukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama dan dapat kita mengamalkannya dengan baik. Dan mudah-mudahan Allah sentiasa memberikan kepada kita kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Maka insya-Allah taala pada hari ini kita akan masuk kepada ayat yang ke-60 daripada surah An-Nisa. Dan pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan berkenaan dengan ayat yang membahaskan tentang kewajipan mentaati Allah dan Rasul. Dan juga kita membicarakan apa yang dimaksudkan dengan ulul amri. Maka Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kita mentaatinya dan juga mentaati Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kita mengetahui bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu daripada Allah. Selepas itu berkenaan dengan ulul amri ini, ketaatan kepada mereka wajib dengan syarat. Kalau sekiranya mereka mentaati Allah dan Rasulnya, maka kalau pemimpin-pemimpin mentaati perintah-perintah Allah dan Rasulnya, maka mentaati pemimpin menjadi wajib ini ke atas kita. Akan tetapi kalau mereka fasik ataupun mereka tidak mentaati perintah Allah dan ataupun Rasulnya, maka tidak diwajibkan kita mentaati mereka. Jadi ini adalah sikit sebanyak apa yang kita membicarakan pada minggu yang lepas. Selepas itu Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam ayat ini yang seterusnya, Alam tara ilal ladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilaik. Jadi ayat ini bermula dengan soal. Adakah kamu tidak lihat wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada sebahagian yakni manusia yang mereka mengaku bahawasanya mereka beriman dengan apa yang telah diturunkan kepadamu dan juga apa yang diturunkan sebelum kamu. Akan tetapi mereka tidak mentaatinya. Bahkan mereka menjadikan pemimpin mereka yang sengaja menukarkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala untuk kepentingan diri sendiri. Maka di sini sekali lagi Allah Subhanahu wa taala menceritakan kita tentang apa yang berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam di kalangan Bani Israel. Yakni di kalangan orang Yahudi. Apa mereka buat? Mereka tidak taat kepada Allah dan mereka tidak taat kepada apa yang diturunkan ke atas mereka sebelum itu, walaupun daripada kitab mereka sendiri. Akan tetapi mereka mentaati pemimpin mereka yang sesat. Mereka mentaati pemimpin mereka yang sesat. Sebagai misal, kita lihat dalam sejarah banyak berlaku seperti ini. Asal orang Nasrani, mereka beriman kepada Allah. Betul ke tidak? Sebab Nabi Isa AS sebagai misal, dia membawa tauhid kepada kaum. Tapi apa yang telah terjadi? Mereka pada asalnya beriman kepada Allah dan beriman kepada Nabi Isa AS sebagai Nabi, sebagai Nabi yang diutuskan. Sampai hari ini ada di kalangan orang Nasrani mazhab, iaitu yang mengatakan sedemikian. Masih ada lagi. Mereka beriman kepada Nabi Isa AS sebagai Nabi dan bukan Tuhan. Tapi dulu pada zaman Nabi Isa AS dan selepas Allah mengangkatnya, yakni agama Nasrani begitu. Tetapi apa berlaku? Manusia yang menukarkannya. Kalau kita belajar sejarah agama mereka, kita akan dapati misalan ada sesuatu besar yang berlaku pada tahun 300 berapa?
333 gitulah, selepas Nabi Isa AS. Dipanggil apa? 333 AD. 333 AD. Nabi SAW dilahirkan, kalau tak salah saya, 587 AD. Ya, 570. Jadi ada satu perkara yang besar berlaku pada tahun 333. Ini mungkin ialah homework jugalah ya, untuk pastikan ya. Ada sesuatu perkara yang besar. Apakah perkara yang besar ini yang berlaku? Ada sesiapa jemaah tahu tentang peristiwa ini? Sesuatu yang sangat besar berlaku dalam sejarah. Dan apa yang berlaku? Sebab pada zaman dahulu dia keadaan Romawi kan, Roman Emperor tengah peak pada ketika ini. Tengah peak ini kira apa? Kira mereka superpower kat dunia ini. Dan raja mereka pada ketika itu namanya King Constantine. Ini orang ni penting, sangat penting dalam sejarah. King Constantine. Itu nama Konstantinopel itu daripada nama dia. Yang dekat Turki. Turki dulu dikenali apa? Constantinia. Hatta Nabi SAW sebut Constantinia. Constantinia ini balik kepada nama orang ini, raja ini, Konstantin. Kenapa raja ini sangat penting sekali dalam sejarah? Sebab dia turning point. Turning point dalam sejarah. Masya Allah, bagaimana ini turning point dalam sejarah? Sebab Rom sebelumnya semua sembah bahala. Semua sembah bahala. Mereka sembah bahala, sembah dewa-dewa. Orang Rom ini pada asalnya mereka sembah bahala. Mereka sama seperti Greek. Sebab kalau kita baca sejarah, dia daripada Greek kan. Rom ini, dia apabila kerajaan Greek, Alexander the Great jatuh, maka baru jadi Rom. Kita dia begitu. Jadi mereka dalam segi agama sama seperti Greek. Tiba-tiba raja Roman Empire ini masuk agama Kristian. Dan orang semua terperanjat. Kenapa terperanjat? Sebab sebelumnya semua membunuh ini orang Kristian. Orang Rom ini, dia membunuh orang Kristian ni sangat dahsyat sekali. Kalau mereka dapat tahu agama Nasrani, masalah. Yang ni mereka kena tindas beratus tahun. Siapa yang kena tindas? Manusia-manusia yang beriman kepada Allah dan beriman kepada Nabi Isa AS sebagai Nabi. Mereka ditindas selama beratus tahun. 300 tahun mereka ditindas. Siapa yang menindas mereka? Rom, kerajaan Rom. Sebab agama mereka makin berkembang. Anak murid Nabi Isa AS ni, Hawariyin, apa mereka buat? Mereka mengembara selepas Nabi Isa AS. Sebab Nabi Isa AS memberikan mereka amanah. Ini seperti mana Allah sebut dalam Al-Quranul Karim. Apa Allah mengatakan? Nabi Isa AS, yang ni dia mengatakan, Man ansari ilallah. Siapa di antara kamu yang ni nak membantu agama Allah, membantu aku dalam menjalankan dakwah? Mereka mengatakan, Qalal hawariyun nahnu ansarullah. Mereka mengatakan, kami adalah pembantu-pembantu agama Allah Subhanahu Wa Taala. Maka setelah Allah mengangkat Nabi Isa AS, mereka tiba satu bumi menyebarkan ajaran Nabi Isa AS. Itu sebab agamanya sampai ke Europe. Dakwah mereka sampai yang ni ke Europe. Sebab Hawariyin, Masya Allah, yang ni dia mengangkat. Dia pergi yang ni sampai, dia masuk yang ni Eropah, sampai ke Turki, sampai ke Syria dan sebagainya. Jadi King Constantine ini apabila dia masuk Islam, astaghfirullahaladzim, dia masuk dia masuk agama Nasrani. Tapi dia masuk agama Nasrani yang lain sikit. Bukan yang ni agama yang ni Nabi Isa AS. Dia terpengaruh dengan beberapa padri. Beberapa yang ni padri. Dan mereka ini dulu pada zaman Rom, mereka sembah kepada matahari. Mereka sembah kepada matahari. Dan
apabila dia masuk yang ni ke dalam agama Nasrani, apa dia buat adalah dia nak menggabungkan agama Nasrani dengan agamanya yang lama. Ini iskal dia. Dia nak menggabungkan. Jadi apa yang jadi apabila dia menggabungkan, keluarlah yang ni lahir apa yang dikenali sebagai Trinity. Yang ni orang menganut ini agama yang baru ini, maka mereka beriman Tuhan itu 3 dalam 1. Jadi ini adalah pertama kali berlaku dalam sejarah. Pada tahun 333, iaitu sikit lebih kurang 300 tahun selepas Nabi Isa AS. Jadi apa dia buat? Dia panggil semua padri-padri daripada semua Roman Empire punya tempat ini. Semua padri-padri datang. Berbulan-bulan mereka nak sampai kat tempat. Nama tempat itu adalah Nisia. Siapa pernah dengar tempat ini? Nisia, ataupun pernah pergi? Nisia ini dia di Turki. Dia di Turki, dekat dengan Bursa. Dekat dengan Bursa. Jadi di tempat ini dia mengadakan satu konferens selama 3 hari untuk mengisytiharkan agamanya dan untuk memastikan semua padri-padri daripada semua denomination mereka semua ikut. Jadi maksudnya muktamad. Agama yang menjadi agama yang muktamad. Jadi disebabkan dia ada kuasa, maka apa yang dia kehendaki oleh King Constantine ini dilaksanakan. Tetapi ada salah satu padri, dia betul-betul ikhlas. Dia dalam konferens itu dia membantah. Dia mengatakan ini tidak betul, ini syirik kepada Allah SWT. Sebab padri ini dia ikut kepada ajaran Nabi Isa AS. Pada zaman itu mereka dikenali sebagai Unitarian. Unitarian. Mereka yang banyak ditindas sampai kena bunuh. Hampir semua mereka kena bunuh selepas itu. Siapa saja yang tidak ikut kena bunuh. Jadi padri ini dia protes. Namanya adalah Arius. Nama padri ini siapa nama dia? Arius. Dan Nabi SAW dalam sebuah hadis sebut nama dia. Kita kalau lihat cerita The Message, semua pernah lihat gambar The Message? The Message? Pernah ya? The Message ni dia punya filem, bila dia mula-mula start dia punya filem, kan ada surat Nabi SAW hantar kepada kerajaan Rom. Ingat tak? Maka kandungan daripada surat ini, Nabi SAW mengatakan aslim taslam. Nabi apabila sampai menulis ini surat kepada Rom, mengatakan kepada Hirakla, aslim taslam, yakni masuklah kamu ke dalam Islam supaya kamu selamat. Kalau tidak, fa'alaika ismul arisiyin. Kalau kamu tidak masuk Islam, kamu akan tanggung dosa orang Aris. Aris ini Arius. Kalau kamu tak masuk Islam, kamu akan tanggung yakni dosa orang Arisiyin. Sebab asalnya mereka Islam. Asalnya ini mereka beriman kepada Nabi Isa AS. Sekarang datang Nabi Muhammad SAW, mereka nak kena beriman kepada siapa? Nak kena beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Sebab dulu mereka beriman kepada Nabi Isa AS, dan mereka orang yang beriman, orang Islam. Maka Nabi SAW sebut ini nama Arisiyin. Ini adalah daripada mukjizat Nabi SAW. Bagaimana dia tahu ini nama orang ini? Ini mukjizat Nabi SAW. Maka ulama tafsir mereka mengatakan, siapa ini Arius? Siapa nama dia Aris? Nama dia adalah Aris, Ain ya. Macam nama orang Islam juga ya, Aris. Cuma kita Aris, kalau dalam bahasa Arab, yang ni maksudnya pengantin. Tapi ala kulli hal, orang ini akhirnya yakni dia meninggal dunia, dia kena apa? Dia kena banish. Dia kena banish. Jadi itu lahirnya agama yang baru, iaitu agama mengikut ini kepada Trinity. Siapa yang tidak beriman ini kepadanya ditindas pada ketika itu. Jadi ini adalah mula ini tersebar yakni Trinity. Jadi ia berlaku 200 tahun sebelum datangnya Nabi SAW.
Dan Al-Quranul Karim menyebut tentang perkara ini. Allah mengatakan wala taqulu salasah. Ini nanti akan datang. Allah mengatakan Allah itu adalah Tuhan yang satu, janganlah kamu mengatakan tiga. Janganlah kamu mengatakan tiga. Jadi maksud daripada saya menceritakan kisah ini adalah kisah yang penting dalam sejarah. Para jemaah boleh buat research lagi. Kalau kita pergi dekat internet ke apa, banyak kitab ini ditulis ini tentang perkara ini. Dia panggil the Council of Nicaea ataupun the Treaty of Nicaea. Kita lihat ini kalau dekat internet, all over semua yang ni gambar-gambarnya, hatta dekat tempat Nicaea, gambarnya semua yang ni, tempatnya semua yang ni masih ada lagi. Sebab dulu kerajaan Turki ini dia adalah tempat Rom, tempat yang ni mereka duduk, mereka punya kota. Constantinople, tempat ini King Constantine. Tetapi ala kulli hal, akhirnya King Constantine menyesal dengan cerita begitulah. Tapi wallahu alam ya. Kalau ada siapa-siapa yang boleh research pun bagus. Pada akhirnya dia menyesal atas apa yang dia melakukan dan dia nak tarik balik. Tetapi dah terlambat. Sudah yang ni terlambat. Jadi apabila selepas ini kerajaan King Constantine, semua raja Rom semua Kristian. Sebelum itu mereka semua sembah berhala. Tapi King Constantine yang pertama yang masuk, yang memasuk ini agama Nasrani. Sampai yang ini kepada Herakla. Herakla datang kepada zaman Nabi SAW. Dan akhir sekali kerajaan ini habis pada tahun berapa? 1490. Ini pada Muhammad Al-Fatih, saya pun tak ingat dia punya date. Jadi kerajaan yang ni Turki ni, Rom kat Turki, akhir sekali apabila datang Muhammad Al-Fatih. Dan ini juga disebut oleh Nabi SAW di dalam hadis, iaitu sikit lebih kurang 1000 tahun selepas Nabi SAW jatuh ini kerajaan Byzantine. Lepas itu sudah tidak ada. Selepas itu yang ni sudah tidak ada. Jadi maksudnya di sini adalah manusia biasanya akan ikut kepada raja-raja mereka. Kita ada pepatah dalam bahasa Arab yang mengatakan an-nasu ala dini mulukihim. Manusia ini ikut kepada agama raja-raja mereka. Kita lihat orang Melayu, bagaimana orang Melayu masuk Islam dengan berbondong-bondong. Apa sebabnya? Orang Melayu memasuk Islam berbondong-bondong kalau kita lihat pada zaman Wali Songo sebagai misal. Daripada sebabnya disebabkan raja. Kadang-kadang ada orang yang dia terlepas pandang yang sejarah ini. Sebab di Jawa, apa yang berlaku di Jawa, lahirnya kerajaan Demak. Salah seorang daripada anak murid Sunan Ampel, Radin Patah. Pernah dengar Radin Patah? Jadi Radin Patah ini dia adalah anak murid kepada Sunan Ampel. Jadi dia menjadi raja Demak. Dia menjadi raja. Jadi yang menjadi raja adalah anak murid kepada Wali Songo. Maka pada masa yang ini kerajaannya Islam sebar dengan pesat sekali. Mereka membina sekolah-sekolah, mereka membina masjid-masjid, mereka menghidupkan dakwah. Semua yang ini di atas arahan yang ini Sunan Ampel. Itu sebab kalau kita lihat sejarah Wali Songo ini, saya sangat kagum dengan Sunan Ampel. Sunan Ampel ini dikirakan yakni sangat luar biasa. Kalau kita baca ini tentangnya, subhanallah, yakni dia punya kebaikan yang dia bawa sangat luar biasa. Sampai hari ini yakni orang yang di tanah Jawa dan di Indonesia, mereka berhutang budi dengan Sunan Ampel. Maksudnya Sunan Ampel ini dia menghabiskan kehidupannya semua dalam dakwah jalan Allah SWT. Semua yang semua dia habiskan ke semua, dan Allah SWT memberikan kepadanya umur yang panjang, Sunan Ampel. Kita lihat wali-wali Songo yang lain banyak anak murid. Radin Patah kahwin dengan anak perempuan, tahu ke tidak? Begitu juga dengan sunan-sunan ini sunan yang lain. Jadi ala kulli hal, ini semua sejarah yang sangat penting. Begitu juga di Melaka. Di Melaka, daripada sebab ini ramai orang Melayu masuk Islam disebab para miswara masuk Islam. Dan para miswara dia adalah Raja Singapura.
Parameswara ini adalah raja di sini. Jadi dia Singaporean. Boleh faham insya-Allah? Jadi orang Melaka berterima kasih dengan kita. Dia raja Singapura. Selepas itu dia lari daripada Singapura. Apa sebab? Sebab Majapahit ini nak tangkap dia. Sebab dia ada kaitan dengan Sriwijaya. Sebab sebelum ini Majapahit ini Sriwijaya. Jadi selepas itu berlaku peperangan Majapahit ini dengan Sriwijaya. Jadi Singapura ini dia kawasan air kan. Jadi bila-bila masa Majapahit boleh masuk. Jadi dia keluar. Dia tahu yang ini Majapahit nak bunuh dia. Maka dia keluar daripada Singapura, akhirnya sampai di Melaka. Maka dia mengasaskan kerajaan yang ini di Melaka. Dan dia masuk Islam di sana. Dia masuk Islam yang ini di sana. Dan sama juga apabila dia masuk Islam, maka jadi golden age Melayu. Orang Melayu pada zaman yang ini di Melaka, Masya Allah. Semua orang yang ini kagum yang ini dengan orang Melayu pada ketika itu. Sebab agama yang ini, agama Islam yang ini masuk. Dia apa dilakukan oleh para meswara adalah dia membawa pendakwah-pendakwah daripada tanah Arab. Dan dia mengasaskan sekolah-sekolah dan masjid-masjid. Ini dilakukan oleh beliau. Ramai yang dimasuk ke dalam agama Islam. Jadi minta maaf saya ambil sedikit masa membicarakan sedikit sebanyak dengan sejarah. Ini pun penting, betul ke tidak? Kita apabila belajar tafsir, kita nak kena faham ini sejarah. Maka di sini Allah Subhanahu Wa Taala dia mengatakan sebahagian manusia dia apabila beriman kepada Allah, dia beriman ikut-ikutan. Yakni maksudnya keimanannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala mengikut pemerintahnya. Sepatutnya tidak boleh begitu. Keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala seharusnya berdasarkan dengan bukti-bukti daripada wahyu. Bukan sebab ini ibu bapa kita orang Islam. Kita orang Islam. Orang tanya kita, kenapa awak Muslim? Apa nak buat? Mak bapak saya orang Islam. Ini menunjukkan ini kita tidak memahami. Maka kita adalah orang Islam disebabkan kita yakin atas agama Islam. Kita yakin bahawasanya tidak ada Tuhan melainkan Allah Subhanahu Wa Taala dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Rasulullah. Dan kita beriman kepada Al-Quranul Karim. Apa yang diwajibkan oleh Allah, apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di sini Allah menceritakan sebahagian orang Yahudi dalam ayat ini yang menjadikan pemimpin-pemimpin mereka selain daripada Allah, yakni di dalam menentukan agama mereka. Selepas itu Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan wa qad umiru an yakfuru bihi. yakni mereka telah diperintahkan oleh Allah untuk mengkufurinya. Ini Taghut ini adalah daripada nama syaitan. Jadi kerja yang ini syaitan ini adalah untuk menyesatkan manusia. Syaitan ini dia punya kerja was-was. Dia punya kerja adalah bagaimana manusia dapat sesat jalan. Bagaimana manusia yang ini jatuh dalam kekufuran. Itu kerja syaitan. Jadi dia sentiasa akan memikirkan bagaimana aku nak menyesatkan manusia ini. Dan was-was yang paling bahaya sekali adalah was-was dalam apa? Allah Subhanahu Wa Taala apabila membicarakan tentang syaitan, apa Allah mengatakan? Min syarril waswasil khannas. Betul ke tidak? Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Suratul Nas mengajarkan kepada kita berlindung kepada Allah daripada bisikan syaitan. Masya Allah, bisikan syaitan. Berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Sebab bisikan syaitan dapat membinasakan manusia. Kalau manusia tidak berjaga-jaga, dia membinasakan manusia di dunia dan membinasakan manusia di akhirat. Min syarril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Dia membisik-bisik kepada hati manusia. Syaitan tak paksa kita melakukan maksiat, tetapi dia bisik. Minal jinnati wan nas. Dan dia ada dua jenis ini syaitan. Kita ada syaitan yang nampak dengan syaitan yang tidak nampak. Mana lagi bahaya? Syaitan yang nampak dengan syaitan yang tidak nampak. Macam mana kita mengatakan syaitan yang nampak? Nah, di sini kita lihat ayat ini membicarakan tentang syaitan yang nampak. Ini syaitan, tetapi syaitan yang nampak. Apa maksudnya? Sebab manusia yang mengajak manusia yang lain kepada kekufuran, dia melakukan pekerjaan yang sama yang dilakukan oleh syaitan, maka dia juga dikirakan sebagai syaitan.
Sebab syaitan ini kerjanya adalah menyesatkan manusia. Ada manusia-manusia yang kerjanya menyesatkan orang lain. Ada manusia-manusia yang mengetahui kebenaran tapi tidak mau beriman. Dah tak beriman, dia nak menyesatkan orang pula. Dia nak supaya nanti masuk neraka, supaya at least ni ada member, boleh sama-sama. Yang ni dia ada manusia yang ni begitu. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan kepada kita supaya jangan terpedaya dengan bisikan syaitan. Jangan terpedaya yang ni dengan ikutan-ikutan syaitan. Dan bisikan yang paling bahaya sekali adalah bisikan di dalam akidah. Bisikan syaitan di dalam keimanan. Sebab kita harus faham ya, syaitan nak kita kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila kita ada syak ini dalam hati kita tentang Allah ataupun tentang keimanan kita kepada Allah, ia boleh membawa kita kepada kekufuran. Maka di sini itu sebab ulama kita mengatakan nak kena berjaga-jaga. Sebab waswas ni pun ada peringkatnya. Ada orang waswas dalam tandas, istinja. Ada orang waswas ini dalam takbir. Ada orang waswas dalam tasyahud. Ini tak teruk sangat. Dia waswas dalam amalan. Tetapi ada orang, na'udzubillah min zalik, waswas dalam akidah. Macam mana ini waswas dalam akidah? Dia ada syak tentang Allah Subhanahu Wa Taala. Ini bahaya. Ini nak kena minta bantuan. Kalau tidak, na'udzubillah min zalik, ia boleh menyebabkan syirik ini kepada Allah. Maka Allah mengatakan waqad umiru an yakfuru bihi wa yuridu syaitanu an yudillahum dalalan ba'ida. Dan syaitan yang ini nak menyesatkan mereka kesesatan yang sangat jauh. Dan yang paling dikehendaki oleh syaitan adalah kekufuran. Dia adalah kekufuran. Bagaimana dia nak mencabut keimanan kita. Itu sebab kita nak kena faham musuh kita. Dia tidak mau duit kita. Syaitan ini, dia tidak mau yang ni kita punya duit. Dia tidak mau yang ni apa-apa. Apa yang dia mahu daripada kita adalah kufur kepada Allah. Jadi kehidupan kita di dunia ini sentiasa kita di dalam peperangan yang ni bersama ini syaitan. Tetapi dia punya nature peperangan pun kita nak kena faham. Peperangan ini macam mana? Apa peperangan yang kita membicarakan kita dengan syaitan? Dia adalah peperangan yang ini di dalam was-was. Dia main dengan fikiran kita. Itu sebab kita punya pemikiran. Kita nak kena faham. Kita nak kena jaga pemikiran. Seperti mana kita jaga kita punya jasmani, kita juga nak kena menjaga kita punya pemikiran. Sebab kalau kita tidak berjaga-jaga dengan pemikiran kita, dia boleh menyebabkan masalah yang besar bagi kita. Sebab pemikiran ini dia akan menjadi sebab perbuatan. Kita sebelum datang Masjid Khalid, saya nak tanya, ada tak terlintas dalam fikiran kita yang kita nak pergi ke Masjid Khalid? Ada tak? Sebelum ini kita datang ke Masjid Khalid, ada tak terlintas dalam fikiran kita nak pergi ke Masjid Khalid? Maka pertama sekali dia datang lintasan fikiran. Sebelum kita melakukan satu perbuatan, dia akan berlaku lintasan fikiran. Mungkin 2 hari yang lepas dah terlintas dalam kita punya minda. Pada hari Selasa kita nak datang ini ke Masjid Khalid. 2 hari yang lepas mungkin terlintas. Jadi apabila datang hari Selasa pada waktu pagi tadi, kita melakukan keazaman, insya-Allah kita confirm ini nak datang. Dan lepas subuh misalan, terlintas lagi dalam fikiran kita, hari ini hari Selasa, kita nak datang ini ke Masjid Khalid, dan kita meletakkan keazaman. Jadi apabila sampai kepada masanya, kita pun keluar daripada rumah kita. Jadi sekarang kita melakukan perbuatan, dan asal perbuatan balik kepada lintasan fikiran. Di sini syaitan main kita. Di sini syaitan memainkan dengan fikiran kita. Sebab dia mengetahui manusia ini dia membuat keputusan. Dan sebelum manusia melakukan keputusannya, manusia berdasarkan kepada pemikirannya. Jadi syaitan punya peperangan dengan kita adalah di dalam pemikiran. Itu sebab kita nak kena faham ini pemikiran kita. Kalau sekiranya kita mendapati pemikiran kita mengikuti was-was ini syaitan selalu, maksudnya kita ada masalah. Jadi kita nak kena lawan dengan syaitan ini. Tapi bagaimana kita nak lawan dengan syaitan? Ada siapa yang ni... Hajar boleh menjawab soalan ini?
Bagaimana kita nak lawan dengan syaitan? Apakah dia punya weapon? Nak lawan dengan syaitan. Jadi saya ringkas ya. Dia punya weapon adalah ilmu dan amal. Ilmu dan amal. Saya baca Imam Ghazali. Saya terpegun ini dengan apa yang disebutkan Imam Ghazali dalam perkara ini. Apabila dia membicarakan tentang syaitan, dia tulis sebuah kitab, Hai Anakku. Mungkin ada sebagian jemaah pernah baca. Dia menuliskan kitab ini kepada salah seorang daripada anak murid dia sebelum dia meninggal dunia. Jadi dia menasihatkan anak murid dia, dan daripada nasihat anak muridnya, dia mengatakan kepada anak muridnya berjaga-jaga dengan syaitan. Lepas itu dia memberikan misal yang saya sampai hari ini saya kagum dengan misal yang disebutkan oleh beliau. Saya sentiasa kembali ini kepada misal ini. Dia mengatakan, bayangkan kalau ada seorang ini yang kuat dan di hadapannya ada 10 pedang Hindi. Dia menggunakan perkataan pedang Hindi. Itu pun saya kagum juga. Masya Allah. Al-Imam Ghazali yang 1000 tahun yang lalu sebut tadi tentang pedang Hindi. Sebab pedang Hindi ini dalam sejarah memang terkenal. Kalau Hajar pernah lihat ini cerita The Sinbad. Jadi pedang Hindi ini dia lain macam sikit. Dengan main-mainnya. Dia adalah pedang yang ni yang dia adalah pedang yang sangat luar biasa. Jadi dulu orang semua takut dengan pedang Hindi. Jadi pirate ini dulu pun menggunakan pedang Hindi. Kalau kita lihat pedang Hindi ni, kalau dalam cerita Sinbad dia pakai pedang Hindi, dia macam bengkok sikit pedang tu. Besar lepas tu bengkok. Jadi Al-Imam Ghazali mengatakan, wahai anakku, kalau sekiranya ada seorang pahlawan yang berbadan tegap, dia berdiri dan di hadapannya ada 10 pedang Hindi, dan selepas itu di hadapannya dia lihat ada seekor singa yang sedang menghadapinya untuk memakannya. Adakah engkau lihat kalau dia tidak mengangkat pedang tadi, bolehkah dia membunuh? Bolehkah dia berlawan dengan singa tadi? Dia menunjukkan satu soalan. Yang ini seolah-olah dia mengatakan, adakah manusia mampu berlawan dengan singa kalau sekiranya dia tidak menggunakan apa-apa senjata? Yang ini maksudnya bare hand. Tentu sekali tidak boleh kan? Siapa yang boleh lawan dengan singa? Tapi dia mengatakan, kalau sekiranya orang ini dia mengangkat ini pedang tersebut, tidakkah kamu lihat dia boleh berlawan ini dengan singa? Jadi dia mengatakan ibarat badan tegap pahlawan ini adalah iman, dan pedang itu, senjata itu adalah ilmu, dan berlawan itu adalah amal. Jadi dia balik ini kepada iman, kepada ilmu, dan kepada amal yang ini atas ilmu. Baru kita boleh berlawan yang ini dengan kita punya musuh. Yang ini maksudnya kita boleh ada sesuatu yang ini untuk menjauhkannya. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik ini, insya-Allah. Baik. Sekarang kita pergi kepada ayat yang seterusnya. Allah mengatakan, wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallah wa ila rasul wa aital munafiqina yasudduna anka sududa. Yani Allah mengatakan, apabila dikatakan kepada mereka untuk beriman yakni kepada apa yang diturunkan oleh Allah dan diturunkan kepada rasulnya, kamu akan lihat yakni orang munafik menghalang yakni kamu daripadanya dengan sekuat-kuatnya. Yani siapa ini orang munafik? Munafik kita telah membicarakan yang ini banyak kali ya. Dan munafik ini dia lebih dahsyat daripada kafir. Dia lebih bahaya. Sebab orang munafik, dia pada zahirnya dia menzahirkan Islam, tetapi dia pada hakikatnya, dalam kebatinannya, dia bukan Islam. Dia kufur ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa dia melakukan sedemikian? Disebabkan ada manfaat keduniaan. Kita lihat ini pada zaman Nabi SAW, di Makkah tidak ada munafik. Sebab ini kalau ada munafik pun dia akan fikir, buat apa aku nak jadi munafik kat Makkah? Aku masuk Islam susah hidup aku. Akan orang Islam ditindas di Makkah, betul ke tidak? Tidak ada munafik di Makkah.
Semua yakni yang masuk Islam di Makkah betul-betul sahabat-sahabatnya, yakni yang awwalun, seperti mana Allah mengatakan minal muhajirin wal ansar, mereka masuk Islam ini ikhlas lillahi ta'ala. Tetapi apabila Nabi hijrah di Madinah, situasi berubah. Madinah ini kerajaan Islam. Jadi mereka memikirkan, kalau kita tak masuk Islam, tak dapat pada zaman ini apa kita mengatakan insentif ya. Kita tidak dapat ini insentif sebagai kerajaan. Jadi mereka masuk Islam ini disebabkan keduniaan. Dalam masa yang sama, sebahagian daripada mereka sedang memikirkan bagaimana kita nak menyebabkan orang Islam murtad, yakni supaya mereka tinggalkan agama mereka. Jadi mereka dalam masa yang sama pun mereka memikirkan bagaimana yakni kita nak memurtadkan. Maka di sini Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan kepada kita sebahagian ini orang munafik. Yani apabila dikatakan kepada mereka beriman kepada Allah, ini juga dalam awal surah Al-Baqarah. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana sufaha. Mereka mengatakan, adakah kami nak beriman seperti mana orang bodoh beriman? Yani yang mereka maksudkan adalah yani orang-orang Islam. Maka Allah Subhanahu Wa Taala di sini yang mengatakan orang-orang munafik ini juga akan cuba nak menghalang kamu daripada beriman kepada apa yang diturunkan ini oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ayat ini menceritakan tentang ayat-ayat ini ceritakan tentang dua golongan. Golongan yang pertama tadi kita menceritakan tentang ahlul kitab. Golongan yang kedua adalah tentang orang munafik. Selepas itu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, fa kaifa idza asabathum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Yani orang munafik ini apabila sesuatu itu expose tentang mereka, apabila dapat diketahui bahawasanya mereka melakukan khianat, cepat-cepat mereka mengatakan apa yang kami mahukan adalah kebaikan. Apa yang kami mahukan adalah kebaikan. Dan ini kita ada banyak misal. Ini kita ada banyak misal, iaitu daripada misal kita lihat orang munafik yang bahaya di Madinah adalah mereka berkomplot dengan orang Yahudi dan juga kaum musyrikin di Makkah. Jadi apa mereka buat adalah mereka menghantarkan mereka punya spy. Jadi orang munafik di Madinah mereka dikirakan sebagai apa? Sebagai spy. Dia spy kepada orang Islam, dan dia menghantarkan berita-berita tentang orang Islam kepada kaum musyrikin. Akan tetapi mereka punya plot ini diketahui selepas itu oleh Nabi SAW. Kalau kita lihat perang Khandaq. Perang Khandaq ini, subhanallah, orang munafik dengan orang Yahudi dengan musyrikin Makkah, ketiga-tiga bergotong royong untuk memerangi orang Islam. Jadi kita ada orang munafik dalam Madinah, kita ada orang Yahudi di luar Madinah, dan kita ada orang musyrikin daripada Makkah. Jadi Yahudi di Madinah nak serang orang Islam daripada belakang, orang musyrikin nak serang daripada depan. Lepas itu dalam orang Islam juga adalah orang munafik yang menghantarkan berita kepada musuh-musuh Islam. Tapi apabila mereka ditangkap, apa mereka mengatakan? Mereka mengatakan apa yang kami mahu adalah kebaikan sebenarnya. Mereka cuba nak lari apabila mereka ditangkap. Dan Nabi SAW mengenal semua mereka. Ini yang ajibnya. Daripada mukjizat Nabi SAW, dia mengetahui siapa munafik dan siapa bukan munafik. Dan Nabi memberikan nama-nama orang munafik kepada seorang sahabat, namanya Huzaifah. Ada seorang sahabat Nabi SAW, namanya Huzaifah. Jadi Huzaifah ini dikirakan sebagai orang yang simpan rahsia Nabi SAW. Dikatakan beliau adalah sahibus sirri Rasulullah SAW. Daripadanya adalah Nabi memberikan nama-nama orang munafik kepadanya, dan nama mereka cecah beratus.
Munafik yang di Madinah ini bukan 3 orang, 4 orang, 5 orang, tetapi mereka adalah satu jamaah. Dan ketua mereka adalah Abdullah bin Salul. Ini ketua mereka. Jadi kisah mereka yakni di dalam ini sejarah disebutkan dalam beberapa ayat ini di dalam yakni Al-Quranul Karim. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan, fa kaifa idza asabatum musibatun bima qaddamat aydihim, bagaimana apabila terkena musibah ke atas mereka yang mana mereka sendiri melaksanakannya, yakni menyebabkannya. Bagaimana yakni dengan keadaan yakni mereka untuk menjauhkan diri mereka daripada azab. Yani Allah Subhanahu wa taala ini mengatakan bagaimana mereka nak menjauhkan diri mereka daripada azab Allah Subhanahu wa taala di atas ini perbuatan mereka. Yani mereka tentu sekali tidak dapat menjauhkan diri mereka daripada azab Allah Subhanahu wa taala. Summa ja'uka, selepas itu mereka datang kepadamu. Yahlifuna billah, mereka sumpah dengan nama Allah Subhanahu wa taala, in aradna illa ihsanan wa taufiqa. Apa yang kami mahu adalah kebaikan dan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala atas amalan-amalan yang baik. Maka Allah mengatakan, ulaikal ladzina ya'lamullahu ma fi qulubihim. Allah mengatakan ini adalah golongan yang mana Allah mengetahui apa yang ada pada hati-hati mereka. Yakni mereka boleh menipu kepada orang tetapi tidak boleh menipu kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah mengatakan, fa'arid anhum, berpalinglah ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada mereka. Wa'idhum, berilah yang mau'izah, yakni nasihat yakni kepada mereka. Wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha, dan katakanlah yakni kepada mereka dengan yakni perkataan yang memberikan kesan kepada hati-hati mereka dan amaran yang tegas. Ini adalah firman ini Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang sahabat ada pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mengatakan, sebab ada sahabat ini dia lihat ada golongan munafik ini membawa banyak ini masalah di Madinah. Jadi ada orang mengatakan, kenapa kita tidak bunuh mereka saja? Apa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan? Nabi mengatakan, aku kalau yang ini membunuh yang ini mereka ni mafhumnya, maka orang akan mengatakan Muhammad membunuh sahabatnya. Dari Nabi SAW membiarkan mereka. Dan walaupun Nabi SAW mengetahui akan ini hakikat mereka. Jadi insyaAllah ini kita berhenti di sini ini sebab masa ya. Saya tak tahu kalau ada siapa-siapa ada soalan tak siapa yang disebutkan. Minggu lepas kita ada homework ya. Saya kata sahabat saya ada menanyakan sesuatu. Saya tak tahu kita dah dapat jawapan ke ni belum. Apakah soalan ni? Ottoman Empire. Apa soalan ni? Apa dia? Tentang Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Jadi saya harap para jemaah ada baca ya, insya-Allah ya, tentang Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Jadi insya-Allah homework ini pada hari ini, insya-Allah tiap-tiap minggu ada homework. Lama kelamaan 3-2 orang. Tiap-tiap minggu homework. Macam mana je? Belum test. Saya subhanallah tiap-tiap tahun orang tiap-tiap tahun orang nak register kita punya kursus yang hujung minggu. Orang tanya, ada exam ke tak? Ada tak kursus yang tak ada exam? Orang dengan exam dia tak jadi. Saya lihat dari kelas-kelas saya kat luar, sekarang nak promote dia punya kelas, apa dia buat? Dia mengatakan tidak ada peperiksaan, dia letak dalam dalam capital letter, lepas tu ada exclamation mark, full. Orang semua berbondong-bondong register.
Tidak ada pemeriksaan. Ala kulli hal ya. Ya tadi bagaimana? Ya. Ya.